33.4 bilion ringgit daripada keseluruhan peruntukan berjumlah 69 bilion ringgit telah dibelanjakan untuk projek pembangunan kerajaan setakat 16 Ogos lalu. Jumlah tersebut mencatat peningkatan perbelanjaan sebanyak 48.48% berbanding 47.18% pada tempoh sama tahun sebelumnya. Namun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Sri Mustafa Muhammad berkata, jumlah yang dibelanjakan belum mencapai separuh daripada peruntukan keseluruhan sekaligus menjadi isu dalam menggerakkan ekonomi negara. Sebabnya banyaklah antaranya COVID sudah tentu memberi kesan kepada prestasi projek-projek pembangunan. Jadi, dalam hal itu kita dimaklumkan oleh KKR dan juga JKR bahawa kerajaan telah mengambil tindakan untuk mempercepatkan projek-projek ini. Beliau berkata demikian selepas sesi taklimat dan lawatan projek naik taraf asrama 14 tingkat dan podium Majlis Sukan Negara di Bukit Jalil. Projek tersebut telah mencatat kemajuan lebih 90% dan dijangka siap sepenuhnya 30 Oktober tahun ini. Lawatan Datuk Sri Mustafa selaras dengan hasrat Perdana Menteri agar pemantauan di peringkat akar umbi dijalankan secara berkala bagi meneliti perkembangan semasa susulan pembukaan semula ekonomi negara. Dalam hari itu, Datuk Sri Mustafa menyatakan pelanjutan tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan